Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlilhu fala hadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم من أراد بنا وأراد بإسلامنا وأراد بأعراضنا ومنهجنا وبدراستنا بسوء أو حقد أو حسد أو فتنة أو سحر أو فساد أو شحناء أو خيانة أو افتراء اللهم اصرف عنا شرورهم واجعل شرورهم على نحورهم واجعلهم آية وعبرة لأولي الألباب إن لم يتوبوا إليك يا ربنا يا سميع الدعاء وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله. Pada perjumpaan kita sekali ini, insyaAllah kita nak sambung lagi soalan yang masuk, yang diberikan kepada saya oleh beberapa saudara yang hantar mari mengikut risalah kepada ini majlis, dengan soalan kata, siapakah pihak kata terawih itu 8, witir itu 3? Kau pihak sendiri, kau kita pihak itu sendiri. Tak kira itu baik mudah-mudah. Ada yang mahu pihak kata 8 terawih dan witir tu 3, biar katik pahal supongan kita. Kan kita sendiri duk pahal sendiri. Tu maklum kata soalan mari gitu. Maka tak tanya soalan ni supaya nak kita nak mari tengok kata orang yang pahal semacam ni pahal sendiri ke pahal mengikut ulama. Baik. Jadi ada juga perkataan kata hak demo buat lapar, siapa kata terawih? Kalau bahasa taning gitulah. Hak demo buat lapar tu siapa hak kata terawih? Kalau bawa hari hadis, hak hari hadis kita nak bahas. Soalah kata akak sorolah dengan hadis Nabi alaihi salatu wassalam. Maka tak gapo. Wala yadurrullaha syai'a. Tidak jadi mudarat akan ajari Allah Subhanahu wa taala sesuatu. Gapo apa tak leh nak mendaratkan ajari Allah Subhanahu wa taala. Mari kita tengok. Orang hak pehe kata lapar tu juga terawih, witir itu 3, 11 rakaat itu orang pehe kata rupa cara lagu ni semaya juga terawih, hasil juga pahala terawih. Iaitu Al-Imam Al-Bukhari. Hak mula-mula sekali Imam Bukhari. Imam Bukhari ittifak di kalangan orang Islam kita lain daripada Zanadiqah, kata dia ni imam min a'immatil muslimin. Guru kepada guru-guru orang Islam. Tak ada siapa dia tolak. Kalau di tanah air tanin kita, tak ada siapa pun tolak Imam Bukhari. Marilah nak dakwa pihak mana pun, tak ada siapa pun tolak Imam Bukhari lain daripada As-Saba'iyah, iaitu Abdullah bin Sabak. Ya wari dalam kitab gapo hadis ni? Wari dalam kitab Kitabu Salati Tarawih. Wari dalam kitab Salati Tarawih bab fadli man qama Ramadan.
bak mereka kelebihan mereka yang berdiri semaya malam. Lagu mana yang lagi? Ia kata makana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazidu fi Ramadan wala fi ghairi ala 11 rak'atan. Nabi tak tambah di dalam bulan Ramadan dan lain daripada bulan Ramadan di atas 4 apa nama 11 rakaat. Ni awari hadis di bawah bab atau bawah kitab solat tarawih. Mana kata orang pehel kata lapar dengar tiga witir itu semaya juga rupa cara lagu ni hasil juga tarawih. Hak mula sekali Imam Bukhari. Hak mula sekali Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala. Satu. Yang kedua Imam Ibn Hibban. Kena belakang kan? Rawahu Ibn Hibban, anak murid pada Ibn Khuzaimah. Nama dia, orang duk kenal dengan Ibn Hibban Abu Hatim Al-Busti. Abu Hatim Al-Busti ni, Subti, maaf. Abu Hatim Al-Subti. Yang meninggal pada tahun 354 Hijriah. Dan sahih dia ni, dia ditolong, susung semula oleh Imam Alauddin Ali Ibn Bilban yang meninggal pada tahun 739 Hijriah. Dengan malaklah sini supaya nak ui kita tu selesai masalah. Kata rupa cara lagu ni kita tak ada pehe sendiri. Bahkan ulama hak sedega-sedega hak wari hadis Nabi tu pehe. Mana? Dalam sahih Ibn Hibban mari dengan satu bab kata kena zikru ibahati lil qari fi syahri ramadhan ayya umma bin nisa'i attari attarawiha jama'atan. Ha, tengok ni nak sebut kata harruh bagi orang baca Quran di dalam bulan Ramadhan bahawa dia nak jadi tok imi bagi orang perempuan akan semaya terawih dengan keadaan berjemaah. Itu bak ya wari. Kama dia kita tahu main lagu mana kata kanak oleh Imam Ibn Hibban dan Ibn Bulban ni. Kanak kata terawih ni. Kanak lagu mana ni. Tahu main mana kata terawih tu. Lape. Kama dia diiringi dengan witir tu tiga. Mari tengok ya wari hadis gapo bawah tu. Tu ya wari hadis gapo bawah tu. Mudah kita faham. Ulama ni bagi bab dia, kamal kita nak tahu tebak ni maksud lagu mana? Tengok hadis yang bagi bawah tu. Ha, hadis yang bagi bawah tu yang kecil gapo. Supaya nak menyatakan bab hadis depan tu gapo dia. Faham tu dah? Ah, nak ui kita faham gitu. Daripada Jabir Ibni Abdullah qala. Ngamalak deh. Kita ngaji hadis Nabi ni mengikut belakang ulama ni wasa sedap. Seolah kata kita beli tanah, orang bayar duit kita bayar duit ke orang, kita ada cenduk. Cenduk tu pun nama dia, demo pun git send on siap di sanak nganti din ni wasa tetap hati kita. Cerak dah pindah milik lah. Taklah bukan kata kita wui duit ke orang, tanah duk kita tapi cenduk tak ada. Wasa wawui tidak tak jenera. Supaya kita ngaji hadis Nabi. Kalau ulama mai royak dalam kitab tu, pehemel lagu ni dengan nota kaki banyak tu, kita terima gejupuk nak buat amal dengan Tuhan ni wasa sedak, wasa tetak dalam hati kita. Itu makna kita orang Islam asal. Nah, daripada Jabir Ibni Abdullah, ni kita dah baca para-para sahabat ni rahmat dah turun. Sama orang baca, sama ada orang dengar di mana tempat lah dunia ni dah dengar nama-nama lagu ni. Rahmat dah turun. Kita buka dalam radio, buka dalam komputer kita, buka dalam telefon kita. Dengar orang ngajar sebut nama-nama para-para sahabat ni. Nama para-para tabi'in. Ulama-ulama, rahmat dah turun. Dia katakan. Qala ja'a Ubay ibn Ka'an. Ha, tengok. Ubay ibn Ka'an, iaitu dia. Sahabat Nabi alaihissalam yang baca suara sedap. Ya tu duk kedai pergi kenik jamin Nabi duk ada lagi. Duk baca Quran tu. Sahabat tu lah selepas daripada Nabi wafat tadi tu Umar pilih dia tu jadi tu imin. Dengan Tamim Ad-Dari. Lagi kita akan tengok. Imam Ibn Hibban wari ni hadis ni.
Dia kata telah datang oleh aku Jabir bin Ruqayyah ni kata. Telah datang. Telah datang Jabir bin Ruqayyah kata telah datang Ubay anak pada Ka' ila Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Nabi alaihi wasallam. Ha. Dekat gapo selalu dah pergi jumpa Nabi. Anya ya Rasulullah lagu mana salah ni? Tengok sahabat. Ya wak gapo-gapo yang nak wak gapo sebab gapo yang kita tanya Nabi? Karena nak Nabi tu aku ikrar dengan perbuatan dia. Baru jadi syarat. Kita dak zaman kita tak ada lah Nabi telah wafat gidah. Ha dak. Nabi telah wafat gidah buat kita ni manusia biasa, bukan sahabat. Khilahlah dengan mereka yang biasa duk jumpa dengan Nabi hidup-hidup tu. Ha, sebab duk dakwa atau dia pun sahabat juga sahabat tu duk rasa kata ilmu dia terlebih pada orang lain tu. Ha, setengah-setengah kata kita jumpa dengan Nabi ni, hidup-hidup gini telefon ke Nabi pun boleh kita. Hebatnya. Kalau ada sungguh semacam tu, kita tak duk wah orang hak bukan Islam dah lah. Tubik lama dah lah. Tak gitu kan? Ha, tu dia. Faqala. Lalu Ubay kata, ya Rasulullah. Eh Nabi, eh Rasul. Kana minni laylata syai'un fi Ramadan. Aku ni ada masalah sikit ni pada waktu, pada dalai-dalai bulan Ramadan, malam-malam. Agak pun. Qala. Yang ni, qala Rasulullah. Nabi pun tanya, wa madhaka ya Ubay. Gapo kau masalah muda nak wayak aku tu, hei Ubay. Ha tu, Ubay meduk kecek dengan Nabi. Qala. Maka Ubay kata, niswatun fi dari. Ada orang perempuan yang ada di dalam duk bawah kereta aku lah. Ha, dalam rumah aku lah. Sini nak kecek mudah-mudah. Duk ngaji dengan aku lah. Gapa lah. Fidari. Kulna inna la nakra'u al-Quran. Apa sahaja dia? Puk makcik-makcik, kawai-kawai ni. Marilah duk mah Ubay ni. Mari royak ke Ubay kata. Puk makcik, puk kawai-kawai ni. Puk ini ni. Tak pandai nak baca Quran. Ha, ya royak betul-betul. Ya tak pandai nak baca Quran. Tapi tak pandai tapi nak dengar Quran. Ha tengok sahabat Nabi. Supong orang zaman kita alhamdulillah ada lagi kebaikan ni, ada lagi tanah air kita banyak lagi. Bukan tak ada. Patu dia kata kan. Fa nusalli bi salatik. Boleh dak buat aku nak sembahyang dengan sembahyang em? Amu jadi tok imam aku nak sembahyang aku nak dak lihat belakang buat belakang mu boleh dak Ubay. Ubay pun dak dia. Ha tak jawablah. Qala fasallaitu bihinna thamani hazin. Lalu Ubay duk kira mari, Ubay kata, royak ke Nabi. Aku pun fasallaitu bihinna. Aku pun semayalah jadi tok imam pada puak-puak orang perempuan tu. Tah banyak mana semaya? Ha tengok Ubay. Bi thamani raka'atin thumma autartu. Dengan 8 rakaat kemudian aku witir. Adakah Ubay ngilangah perwaktu Nabi? Tak. Khilahlah dengan orang doyak kata, tak tak kalau Saidina Umar ni latih Ubay jadi tok imam, maka Saidina Umar apa pesanlah kepada Ubay, jangan buat nah lain mu kena buat 20 nah tak buat 20 tak leh nah. Tak ada riwayat tu dalam kitab hadis, tak ada. Hak ada ni. Tapi kebelakang ni Umar suruh semaya wi jadi banyak rakaat, kama dia sikit-sikit qiraat. Ada, tapi pada awal mula ada. Tapi dok ayat kepada orang kampung, dok suruh Ubay semaya selalu dah 20. Semaya 20 selalu dah. Dok. Nampak tu tak? Supaya gapo dok ayat gitu tu. Tak ada kita muskilah nah. Dok ayat pada kita tak ada muskilah. Kata 20 pun tak apa. Nape pun tak apa. Muskilahnya, ia nak buai hak sunnah Nabi ni. Seorang tak nak buat hampa main. Hatu hak salah. Tak ada nak tinggal pada ummah kata, ha mu kuasa nak turun ni, mu turun, mu suka nak turun ni turun. Tak nak paksa. Mu kena nak buat, kena buat ni. Bukan gitu. Sebab tu Ubay kata, fasallaitu bihinna thamani raka'atin thumma autartu. Aku semaya dengan mereka itu perempuan tadi tu, hak meminta suah aku jadi tu imi, dengan lapar raka'at kamadiyah aku semaya witi. Lepas tu Nabi kata kan, qala fa kana shibhu ar-ridha wa lam yakul shay'an. Nabi pun senyap tu dia, muka pun senyum. Makna kata Nabi redha terhadap apa yang dibuat oleh Ubay. Lalu nak royak kata gapo di sini? Nak royak kata orang pehe kata semaya terawih di dalam bulan Ramadan itu bukan pehe sendiri. Bahkan yang pehe mengikut ulama juga.
Ada orang tu orang hak pehel lagu ni puak malah lah. Puak tak reti lah, tak pandang capu hadih lah. Hadih ni tak boleh pakar lah, mutarib lagi tu lagi ni lah. Itu dakwah ayat sahaja-sahaja. Apabila kita kembali klik pada cenduk asal, nyatalah gapo jadi gapo. Ibn Hibban royak mana ni? Royak dalam sahih dia. Rakamnya mana? 2549. Lepas tu kata, qala al-hafidhu al-haythami fil majma' wa qala rawahu Abu Ya'la wa Tabarani binahwi fil awsat wa isnaduhu hasan. Sanad ni sanad hasan, boleh kita buat hujah. Tu nak ayat kata hak kita buat tubik ning hebat. Kata ada ulama pehel lagu ni, bahkan sahabat sendiri pehel. Nah, kita nak langgar gapo lagi? Nampak nak langgar gapo lagi? Pehel tu lah, ni hak awal, hak awal kerja. Kerana orang duk tuduh kata lapar dengan tiga ni bukan terawih. Lepas ni demo ni semaya ke apa? Bukhari pehel lagu mana? Ibn Hibban pehel lagu mana? Bulban pehel lagu? Sahabat pehel lagu mana? Tu dia. Nawi kita pehel malam. Pehel tu nak? Tu dia. Lepas tu dia tambah pula. Nabi tak nak kata semaya lapar tu terawih. Witir tiga tu terawih, Nabi tak nak kata. Ya, Nabi tak nak kata. Tetapi Nabi buat witir tengok hak kata tu para-para ulama hak pehel daripada tu. Memanglah tak ada gapo lah. Tu tak ada masalah. Tak gitu kan? Kan tak jadi masalah juga kalau ulama kata. Tak. Tu dia. Dan satu lagi nawi kita pehel, iaitu Imam Malik sendiri. Dia pilih untuk diri dia semaya sebelah rakaat. Imam Malik Ibn Anas, Imam Tok Guru pada Imam Syafi'i, sendiri itu dia pilih amalan semaya bulan Ramadan sebelah rakaat. Dan Imam Ibn Arabi Al-Maliki, tuan kita Aridul Ahwazi, pilih untuk diri dia sebelah rakaat. Ibn Humam Al-Hanafi, ia tegak kata sebelah rakaat ni lah hak dibuat oleh Nabi SAW sebagai contoh tauladan. Imam Ibn Hajar Haitami royak juga kata Nabi buat sebelah. Dia iringi dengan hadis hak kita telah baca ni. Maka kita nak ayat orang hak pehel ape serta witir tu tiga pehel sendiri tak pakai ulama. Tak sebut semua ni bukan ulama ke? Tak. Sebab tu lepahlah kepada masyarakat. Wi masyarakat tu pilih. Tak usah duk bela hak tu bela puak tu puak ni tak usah lah. Wi masyarakat tu pilih. Yang nak buat hak mana biarlah. Boleh belaka. Kita jangan duk oyak atas ni bukan tu bukan. Bukan hak kita nak kata bukan tak bukan, malaikat dengar alasan. Tu dia. Baik. Kemudian adakah masa Abu Bakar tidak ada semaya qiyamil lain kerana duduk serai orang? Orang tak keluarkan zakat? Tak. Zaman Abu Bakar duduk semaya juga qiyamil lain ataupun tarawih tetapi tak dengan cara berjemaah. Semaya dengan cara masing-masing. Kenapa? Kerana Abu Bakar tu tak ada nak telitah nak hipung ke orang semaya dengan cara berjemaah sebagaimana Sayyidina Umar buat sama dia daripada tu. Kerana dia duk gaduh ke apa? Duk gaduh serai kan orang-orang yang tak keluarkan zakat. Pehel lagu ni ambil mana? Ambil daripada sahih Al-Imam Al-Bukhari. Mana dalil? Fatuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, wal amru ala dhalika, urusan di makian itu, wal amru ai amru tarkul jamaah, tinggal jemaah tu tinggal dok gitu. Thumma kana al amru ala dhalika fi khilafati Abi Bakr wa sadran min khilafati Umar radhiyallahu anhuma. Makna kata zaman Abu Bakar pun tak jemaah dan zaman Umar hak mula-mula pun tak jemaah. Maka kata Syekh Mustafa Bura yang taklik di atas kitab Sahih Bukhari yang kata mana, wal amru ala dhalik ai istamarra hal ala tarkil jama'ati, senantiasa tinggal keadaan berjemaah tadi itu. Pada mana?
fi qiyami Ramadan, pada qiyam Ramadan. Imam Qastalani pun kata ai ala tarkil jamaah fi tarawih. Imam Qastalani kata ana ala tarkil jamaah fi tarawih. Imam Qastalani menamakan perbuatan Nabi tadi tu at-tarawih. Sedangkan ia tahu kata Nabi semaya berapa rakaat. Sedangkan ia tahu kata Nabi itu semaya berapa rakaat. Hei, tu tak? Maka tak usah duk bubuk lah. Oh, nama terawih ni orang kita tak. Dia mau ambil apa? Bukan dia mau tak. Ulama dalam Islam telah tak mai siap dah. Dan pakat itifak kata, boleh panggil hak sebelah tu pun terawih, hak 23 tu pun terawih. Tak ada wak beza. Malaikat ulama-ulama hak pesen kata duk kecek hak tak tahu mari di mana. Tak tahu tak mari di mana. Apa? Sebab tidak tak ada sore apa dikalengi ulama royak kata semaya lapis serta tiga ngawitih bukan terawih. Tak ada lagi. Siapa hak kecek lagu ni? Malaikat ada main masalah lurah tadi tu. Maka kita jawab gidah kata at-tarawih lafaz jamuk tapi itlak jamuk nak musanna. Bantah dengan ayat Al-Quran Al-Karim. Maka kena dahlah kata setengah tok guru kata boleh kita buat 8 pun tak apa, balik kita nak buat 23 pun tak apa, sebelah pun tak apa, 23 pun tak apa, tak ada lagi tapak gapo dia. Tak ada ada kena lagi maki hamung dia nak apa dia nak balah dengan dia dak. Ya kecek tu betul dah. Ya kecek tu betul dah. Hak sebelah yang ada contohi daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hak 20 yang ada contohi daripada zaman Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Tak ada gapo. Boleh kita duduk dengan cara molek dah. Boleh kita duduk dengan cara molek, tak ada gapo-gapo. Tu dia. Dan soal seterusnya, adakah Umar radhiyallahu anhu mukhalafah akan Nabi sallallahu alaihi wasallam? Dia mau kata pagano Umar wak 20. Ada boleh jadi ke makan pada akal ke kata Umar ni nak mukhalafah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Tak sama sekali dia kata. Maka soal dia kata adakah Umar tu mukhalafah Nabi alaihi wasallam? Kalau gimana? Tu dia. Kerana ada dakwah yang kata kalau sekiranya Nabi sallallahu alaihi wasallam buat lape, nescaya Umar radhiyallahu anhu tidak buat 20. Dakwah yang mari. Kalau Nabi itu semaya lapis sungguh, bagaimana Umar nak mukhalafah? Nabi Umar nak buat apa 20? Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, walaupun kita tak bahas di sana lagi lah. Tu dia. Kalau gitu, tentulah kata Nabi tidak buat terawih. Nabi buat qiyamillah, ya kata. Nabi tak semaya terawih, tapi Nabi semaya qiyamillah. Boleh jadi kau lagu ni. Ulama seluruh kata qiyamillah dengan at-tarawih perkara yang dua nama yang satu muga hakikat tu benda tulak. Kita yang kata Nabi tak ada semaya terawih. Nabi semaya qiyamillah. Nah, Nabi semaya qiyamillah. Salah kata Nabi tak ada wakcota semaya terawih pada ini ummah. Tak Nabi wakcota. Tapi ia duk gaduh dengan tarikh yang ia duk beri tu lah. Tarikh yang nak beri tu tak berhenti. Mengikut yang suruh berhenti tu tak jadilah. Walaupun Nabi-Nabi pun yang makih bih. Sebab tu lah jadi nyanyi. Sebab tu kita mai tengok. Alasan daripada apa nama ulama kita. Yakni kita ambil salah satu daripada Ibn Habib. Ibn Habib ni dia sebut di mana ni? Dalam kitab Al-Istizkar, Syarah Muwatta'. Iaitu telah sebut oleh Ibn Habib annaha kanat awalan dengan mulai-mulai. Yakni Abdul Malik anak pada Habib As-Sulami, dia ni salah satu tokoh ulama Islam di dalam mazhab Maliki. Sebab kita ambil hadis dalam Muwatta' ni nak ayat kata urusan mula-mula zaman Nabi ni dan zaman Umar, zaman Abu Bakar ni semaya berapa rakaat. Lepas tu berapa rakaat pula lepas pada tu. Mari kita nak tahu sini. Yakni ia kata awal-awal sekali 11 rakaat. Awalan 11. Mula-mula tu 11 rakaat. Kanu yutiluna al-qira'ata. Hak mula-mula dia baca dengan panjang baca eh. Fathakula alaihim. Maka jadi berat di atas mereka. Lepas pada kata berat tu, fakhaffafu al-qira'ata wazadu fi adadir rakaat.
merengekan baca dan tambah pada bilangnya rakaat. Fakanu yusalluna 20 rakaatan. Lepas pada tu lah baru semaya 20 rakaat. Ghaira syaf wal witr. Bukan 2 rakaat hak mukaddimah witir dan witir 1 rakaat. Bi qiraatin mutawassitatin. Dengan baca dengan mutawassitah. Lepas itu jawab baca dengan cara tak ada deras sangat, tak ada kohar sangat. Lepas pada tu Ibn Habib kata summa khaffafu al-qira'ata. Kemudian buat ringan lagi. Baca wa ja'alu ar-raka'at 36 ghaira syaf wal witr. Jadikan sampai 30 ni lain daripada mukaddimah witir 2 rakaat dan semaya witir 1 rakaat. Wa madal amru ala dhalik. Dan di Madinah tu dok tetap di atas 30 ni. Tapi mula-mula banyak mana? Sebelah. Tu dia sebelah. Sebab itulah ada hadis di dalam Sizkar dia kata kana Umar amara Ubay, kana Umar amara Ubay ibna Ka' wa Tamim ad-Dari ayyakum lin-nas bi 11 rak'ah. Sayyidina Umar suruh Ubay ibni Ka' dan Tamim ad-Dari semaya jadi tu imam bagi manusia dengan 11 rakaat. Dengan 11 rakaat. Nyata. Hadis royak dengan cara nyata. Bukan mana kata Sayyidina Umar suruh buat 20 selalu. Tak buat 20. Tak leh nah. Tak. Okay, lagu tu. Waktu tu adalah kara yang tubik daripada kocek sendiri. Tak ada tubik daripada bahasa ilmu tu. Tidak. Daripada ulama-ulama. Hak nakal mari kepada ini Umar. Tidak sama sekali. Baik. Dan ada lagi syahid daripada hadis daripada Malik juga, daripada Yazid ibn Rumman, wa qala bi 23 rak'ah wa riwayatuhu thiqat wa huwa hukmul mursal. Makna kata ada daripada riwayat Yazid ibn Rumman sampai 30 bi 23 23 rak'ah. Tu dia 23 rak'ah. Hak tadi 11 rak'ah, hak ni 23 rak'ah. Kama dia pihak yang mengeluarkan hadis ni, iaitu Imam Malik juga keluar tu baik mari. Hadis ni pun, orang yang kata boleh buat hujah juga. Sebab itulah Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ia hipung di antara dua hadis. Daripada 11 rakaat, Imam Malik rakaat juga. 23 rakaat, Imam Malik rakaat juga. Ibn Hajar hipung. Hipung kata mana? Dengar ia kata. Dalam Fathul Bari, ia kata, wal jam'u bainahuma mumkinun bikhtilafil ahwal. Makna kata, cara hipung hadis di antara 11 rakaat dengan 23 rakaat boleh jadi. Mungkin, bukan mustahil. Kita bila? Bikhtilafil ahwal. Gapa ikhtilafil ahwal? Yakni, masa dulu baca panjang, kita buat sikit-sikit rakaat. Masa kamar dia, kita banyakkan rakaat, kita sikit-sikit kiraat. Banyakkan rakaat, sikit-sikit cara baca kiraat tu. Tak ada gapa boleh. Ni ulama besar kecil. Maka kita turutlah ulama-ulama hak sedegas-sedegas macam ni. Supaya kita itu tak jadi juluh. Hak saya dah royak semua ni, ada dalam buku, ada dalam kitab. Cuma kita wari itu sebagai pika bagi para-para ulama Islam hak telah bahas kepada kita. Itu sahaja kerja kita. Tak ada nak royak kata hak ni kena, hak ni salah, dah. Dua-dua tu boleh buat belakang mengikut kesukaan kita, kemudahan kita. Hei, tu dah. Tu dia. Kemudian, kata lagi, dalil Aisyah, riwayat Aisyah tu. Anna Nabi SAW, Nabi tu, Nabi SAW tidak buat sekali, ada dakwa juga, dia kata. Dia kata, ha Aisyah duk royak tu, Nabi tak ada buat kali. Aisyah nak royak lagu mana kalau Nabi tak buat? Kalau Nabi tak buat, mana kata Aisyah yang pergi royak atas Nabi buat? Mana? Dusta. Benar tak ada, kita nak royak kata ada. Boleh terima apa takah kau? Tak boleh nak terima. Nampak tu tak? Tu dia. Kalau gitu, hak ada tu lah. Sebab tu lah Aisyah tu royak kepada ini ummah. Kata Nabi itu semaya. Sebelah rakaat. Tu dia. Dan dia kata
Di dalam soalan lagi ya kata, bagaimana nak tanggung kata hadis hak atas sebelah rakaat nining, iaitu kena pada semaya terawih. Sebab Aisyah ayat kata, fi Ramadan wa ghairihi. Dalam bulan Ramadan dan lain daripada bulan Ramadan. Soalan kata, kalaulah ada kedok kata semaya terawih lain daripada bulan Ramadan. Ah tu dia. Ya wak pehaya sendiri. Ulama tak ada biar pehaya lagu tu. Ya kata, kalaulah kita nak pakai hadis hak Nabi semaya sebelah rakaat tu, tu kita pergi tanggung kata terawih. Dia kata tak boleh buat lagu tu. Buat apa? Kerana dalam hadis tu dia kata, fi Ramadan wa ghairihi. Dalam bulan Ramadan dan lain daripada bulan Ramadan. Kemudian, adakah semaya terawih tu? Ada juga kah di dalam bulan Ramadan? Lain daripada bulan Ramadan? Ada juga kah? Oh, orang kapung pakai apa? Buat apa lagi? Apa ada? Kita ni tak ada duk bahas mana untuk guru yang lagu tu. Oh, yelah. Bukit ada ni bukit. Waktu biar ada setara mana pun, dia ada baji. Seolah kata, paku duk dalam isi. Duk buruk situ, duk bubuh obat luar pun tak jadi. Ne? Orang wari hadis setara mana, wari perkataan ulama setara mana, tak jadi. Sebab dia duk lekat di otak je. Pahamnya salah terhadap hadis ni. Sebab apa pahamnya salah? Karena dia dengar daripada orang yang salah tu lah. Ha, bukan dia pahamnya salah dengan sendiri orang kampung ni. Pas orang kampung, orang awal ni, kalau dia pegang gapa, kerahkong pebatu dah. Dia pasal dia orang kita tu. Sebab tu kita nak ui gapa kepada masyarakat tu, kena ui ui jadi pandai. Supaya kita tak kena tanggung perkara-perkara lagu tu tu di atas belakang kita. Ah ha, tu dia. Kalau gitu, soal kata, adakah terawih itu ada di dalam bulan yang lain juga? Ah ha, tu dia. Ya nak oyak atas gapa? Nak oyak atas hadis orang wari kata Aisyah royak tu tu, bukan terawih. Satu, salah dengan pemahaman Imam Bukhari. Karena Imam Bukhari wari di bawah kita bu salat tarawih. So salah. Langgar ulama satu dah. Yang kedua, tak ada siapa pun gi pehe kata hak Imam Bukhari royak ni tak kena. Hei Bukhari mu royak tak kena daripada kalengan syarah-syarah hadis hak sedega-sedega, tak ada yang kecil lagu. Maka ternyata kata hak kita royak kata dalil ni bukan dalil menunjuk kata tarawih daripada kocek kita sendiri. Bukan daripada ulama apa dah. Cuma saya nak jawab kata, hak Aisyah royak tu tu kena pada terawih dah. Daripada mana? Mari kita tengok. Daripada hadis Jabir. Hadis ni diriwayatkan oleh Ibn Nas dalam kitab dia. Dan At-Tabarani dalam ma'ajim dia. Dan Ibn Hibban dengan sanad yang hasan. Kata lagu mana tengok? Daripada Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhu kala, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في شهر رمضان. Ani, ngato. Orang kita ni duk dakwa kata orang lain turut mutasyabihat. Tapi hak kata tadi, hak tuduh ke orang tadi kata turut mutasyabihat, dia pala turut mutasyabihat. Wa amma alladhina fi qulubihim zayrun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtira'al fitnah wa ibtira'at ta'wil. Orang ada menyakit dalam hati. Menyakit ke apa? Asabiyah, ta'assub. Cara kita ngaji dengan cara molek hadis kita nak pehek nak tengok 2-3. Hadis ni tak nyata sini. Hadis ni memang nyata. Hadis ni tak terang sini. Sini terang. Ayat Quran pun serupa. Baru kita tahu kata ini maksud hak Tuhan, ini maksud hak Nabi. Tengok hadis Jabir. Hak imam-imam royak pada kita. Dengan sanad hasan. Demo tak puas hati kata bukan hasan, lagi bahas. Pas tolong royak kita cik eh. Waktu baik klip supaya kita waktu baik ni. Tak seru nak gocoh dah tak ada boleh gapo kali. Kalau hebat sangat, pandai sangat. Waktu baik mari, mengajar waktu baik mari. Di dalam masyarakat, orang-orang pakat boleh tengok belakang. Wari dengan masadir. Wari dengan apa yang menotak kaki. Wari dengan pendapat ulama. Boleh kita nak tengok atas pendapat ulama yang kamu wari dengan pendapat kami. Ulama yang kami wari. Hak mana hak muktabah. Hak mana bukan muktabah. Hak mana mutakadami. Hak mana mutakhiri. Boleh tahu. Tak payah. Jadi kita nak bergocoh naik atas stik ni tak ada edah. Kalau kita duk otak lagu tu, tu bagaimana kita nak benar orang kafir? Nak benar lagu mana orang Yahudi? Nak benar lagu mana orang bukan Islam?
Abang kata, langit tu luas lagi. Cuba kita tengok pada langit. Luar tu baik depung kita kata. Haa tu nak kita faham. Walaupun kasar sikit maaf lah. Haa tu dia. Tapi nak kita faham. Daripada Jabir ibni Abdullah radhiyallahu anhu kala, salla bina Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Telah semaya dengan puak kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi syahri Ramadhan. Nyata sini. Di dalam bulan Ramadhan. Berapa? Bi thamani raka'atin wa autara. Wa autar. Wa autar. Apa ni? Wa autara. Dengan apa nama? Lapan raka'at dan mewitirkan dia. Nabi alaihissalam. Nyata tak tu? Falamma kanatil qabilatu ijtama'na fil masjidi wa rajauna ay yakhruja falam nazal fihi. Falam nazal fihi hatta asbahna. Apabila kita duduk semaya dengan Nabi, jambil duduk ayat. Di dalam bulan Ramadan, lapan rakaat dan witir tiga. Lalu, pada malam hak seterusnya, buat kita apa? Beripung dalam masjid. Masjid Nabawi. Alihlah Ahdi. Al-Zihni. Ceraklah sini ni. Masjid Nabawi. Kita pun haraplah. Kata Nabi tu nak tubik. Maka Nabi tak turun hari tu. Falam nazal fihi. Hatta asbahna. Sehingga masuk waktu subuh. Thumma dakhalna. Apabila masuk semaya yang oleh dah waktu subuh, kita masuk pergi jumpa dengan Nabi alaihissalam. Di depan mihrab tu. Fakulna ya Rasulullah. Eh Nabi. Ijtama'na al-barihata fil masjid. Semalam ni kita dah tunggu Nabi dalam masjid. Nabi tak tahu ke? Salah gitulah kalau kita nak tambah jawab pair tu. Cakap pair tu. Warajauna antusalli yabina. Kita nak harap, nak semaya belakang Nabi. Nabi jadi tu imej. Kita nak dengar suara Nabi. Tu dia. Nabi jawab kata anak. Faqala anni khashitu antuktaba alaikum. Aku takut semaya ning-ning difardu di atas buat kamu. Maka hadis ni di menyatakan hadis di dalam Sahih Bukhari. Maka nyata kata hadis dalam Sahih Bukhari tu kena pada At-Tarawih. Tu maksud Imam Bukhari pahe, Imam Nawawi pahe, Imam Ibnu Hajar pahe, Imam Qastalani pahe, Imam Al-Qari pahe, Imam apa nama lagi, tua kitab bagi Umdatul Qari, Al-Aini pahe. Banyak lagi di kalangan ulama-ulama yang syarahkan hadis. Kita tak ada ambil daripada kocek kita walaupun sepatah. Walaupun sepatah. Cuma kita jadi orang mana menyata sahaja kepada masyarakat kata hak Nabi semaya dengan rupa cara lagu ni dikirakan tarawih. Itu dah. Itu dia. Baik, itulah maksud daripada beberapa hadis Nabi AS. Kalau gitu, ternyata kata dakwah ijmuk sahabat sukuti di atas 20 itu tak nyata. Tak benar. Mana kata awal sekali kata sahabat pakai ijmuk semayan ni 20 dak tak benar. Sebab hadis hak dia mau dok gantung sendiri daripada Abdullah bin Abbas, hak tu pun hadis tak boleh nak buat hujah. Mula-mula tak ada jadi kata ijmuk di atas 20 dak. Tak ada ijmuk. Sebab apa? Dalam Fathul Bari, kalau kita pergi balik tengok dalam Fathul Bari, adat dia bilangnya semayan tarawih kata setengah sebelah, kata setengah 20, kata setengah 30, setengah kata gitu, setengah kata gini. Mana kata ajma'al ummah kaza tak ada. Patut ada dakwa ijma', boleh jadi ijma' itu ijma' idhafiyah, bukan ijma' hakikiyah. Ijma' biasanya kata nampak kerak ramah di kalangan orang Islam kita, ulama Islam kita. Tak ada gapo. Nampak tu tak? Maka dalam sirah kita duduk ni, 90% semaya dapai belakang serta witir 3 rakaat, 11 rakaat belakang. Tak kira masjid hak di bawah kereta hai Azhar atau bawah kereta hai Daril Awqaf, semua semaya lapai belakang. Maka kalau nak juga kata tak jadi buat ni semaya lapai ni, malah kena semaya 20 baru nak panggil terawih, kena waktu bih ketah pula. Daripada jabat Tia Azhar, daripada mana waktu baik kertas pula sekeping kata ni tak sah. Pada morning, semaya niat terawih ni tak boleh. Nak niat qiyamul lain. Dua beza cara kita sendiri. Dah tak kena lagu tu. Tak ada gapo ni nak niat qiyamul lain pun boleh. Nak niat terawih pun tak ada gapo. Sebagaimana kenyataan kita hari tadi, maka tak
tolak dengan sendiri apa syubhat-syubhat yang masuk di atas di dalam-dalam otak-otak orang Islam kita. Hei, betul tak? Itu dia. Itulah kita nak kita tahu kata perkara-perkara yang pesen ini boleh kita peluahkan. Bukan perkara yang kita nak sepekkan perkara-perkara lagu ni. Situlah kita nak kita faham dan mudah-mudahan kita akan masuk di dalam jelsah yang lain pula. Dalam masalah-masalah yang lain pula. Tubik mai sekali ni untuk jawablah soalan-soalan di dalam bulan Ramadan, bulan Al-Quran, bulan As-Siyam, puasa dan bulan kita semaya dengan cara bergambar-gambar di masjid. Mudah-mudahan kita dapat diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala akan amalan yang soleh sebagai bekalan kita nak berjumpa dengan dia pada hari akhirat nanti. Maka pada jelsah kita pada hari ini, insya-Allah kita berhenti sekadar ini sahaja dulu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala takdir pula kita boleh jumpa pula dengan upacara ataupun bahasa-bahasa yang lain pula. Maka hari ini sekadar inilah dulu. Wallahu taala alam. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.